Pernah satu ketika Imam Syafi'i sedang menulis. Kalau kita sekarang tulis dengan pen tak ada masalah, tulis je lah. Kalau zaman tersebut perlu dicelup di dalam ink kan, air ataupun dakwat. Celup tulis, celup tulis. Ada satu ketika adalah binatang yang menghinggap dakwat ataupun air yang sedang dituliskan oleh Imam Syafi'i. Bila melihatkan binatang yang hinggap tu, Imam Syafi'i pun berhentilah menulis. Kemudian anak murid bertanya, kenapa wahai Syekh, wahai Imam, kamu berhenti menulis? Lalu Imam Syafi'i jawab apa? Mudah-mudahan asbab aku membiarkan binatang ini meminum sedikit daripada air celupan ini, Allah merahmati dan mengampuniku, Allah menerima amalku. Allahu Akbar. Maksudnya sekecil itu pun, kalau kita melihat kesibukan, kealiman, kewarakan, kezuhudan, mungkin masa dia tak sempat sebenarnya nak berikan peluang kepada binatang tersebut. Mungkin kita tengok, ya Allah, Imam Syafi'i ini, kalau kita tahu kisah dia, umur 15 tahun dah jadi mufti. Anak kita 15 tahun tak tahu lagi jadi apa. Umur baru berapa tahun dah hafaz Al-Quran, hafal beribu-ribu hadis Nabi. Seorang yang sangat menjaga makan, tutur kata, pandangan mata dan sebagainya. Imam Syafi'i ni kalau dia berjalan, dia kena tutup telinga. Sebab apa? Apa-apa yang dia dengar semua jadi ingatan yang kuat. Apa pun. Jadi dia begitu hebat daya ingatannya. Masya Allah. Pun begitu dia tak pernah merasakan masa yang dia gunakan seluruhnya tubuh badan, sedikit tidur, sedikit makan, sedikit rehat itu boleh melayakkan dia ke syurga Allah. Dia tetap mengharapkan mana-mana perbuatan mungkin disebabkan inilah, lalu Allah merahmatiku, lalu Allah terima segala perbuatanku, apa yang ditulis, kitab yang dibaca, yang ditinggalkan dan sebagainya. Allahu Akbar. Sebab itulah kita faham bahawasanya kita tidak akan mampu nak masuk ke dalam syurga Allah dengan amal soleh kita, melainkan dengan rahmat Allah. Tapi bagaimana nak dapat rahmat Allah? Mesti dengan amal soleh, dan mudah-mudahan dengan itu Allah merahmati kita. Masya Allah. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat sekalian, mudah-mudahan insya-Allah pada malam ini saya diberi amanah untuk membawa satu tajuk yang saya tengok macam agak pelik sikit kan. Tapi tak adalah pelik sangat. Tajuk ni agak umum lah. Minum air lagi. Suara saya serak sebenarnya kan. Saya agak menekanlah sikit sebab suara tu serak, jadi penat sikit. Nak tambah air. Subhanallah. Faham kan apa yang saya cakapkan? InsyaAllah. Mudah-mudahan faham. Saya pun faham insyaAllah. Jadi bila sebut tentang antara masa dan kehidupan, tu tajuk dia. Antara masa dan kehidupan. Puan-puan, ibu-ibu, muslimin, muslimat, faham tak tajuk ni? Diam ke? Tak faham? Saya lagi tak faham. Antara masa dan kehidupan. Tapi setelah dia amati, bila bincang-bincang dengan suami, suami kata, baca je lah surah Al-Asr. Tadi tu yang handsome tu suami saya lah tu. Masya Allah. Dia kata baca je lah surah Al-Asr. Sebab bila sebut tentang masa. Lalu bila dia cadangkan begitu, saya pun dengarlah beberapa ceramah. Bukanlah banyak sangat, adalah ceramah, dengarlah sekejap. Antaranya ceramah saya dengar Ustaz Abdul Somad. Allahu Akbar. Jadi apa yang saya sampaikan hanyalah saya ulang balik apa orang alim lain sebut saja. Saya sendiri tidak ada ilmu. Jadi saya akan kongsikanlah beberapa perkara tentang masa. Bila sebut antara masa dan juga kehidupan, jadi berdasarkan kalau melihat sumpah-sumpah yang ada di dalam Al-Quran. Contoh kalau saya sebut macam ni. Saya insya-Allah saya akan datang. Ibu-ibu percaya tak saya akan datang? Tak percaya. Ustazah yang cakap tak percaya? Percayalah. Tapi kalau saya kata demi Allah saya akan datang, tinggi tak? Makin naik tak kepercayaan? Makin naik. Kalau saya sebut wallahi wabillahi watallahi sampai 3 huruf qasam tu, lalu saya kata
wallahi wa tallahi wa billahi, saya pasti akan datang. Lagi kuat lagi. Jadi apabila Allah memulakan sesuatu perkataan dengan huruf qasam, wawul qasam antaranya demi masa, wal as demi masa. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala kita tahu apabila Allah menjanjikan sesuatu, Allah tak perlu pun membuktikan kerana Allah Maha benar. Tetapi apabila Allah bersumpah, maksudnya Allah menyatakan sesuatu perkara yang sangat-sangat benar dan sangat-sangat penting untuk beri perhatian. Sama juga tadi tu bila saya sebut saya akan datang dengan biasa je. Demi Allah saya akan datang. Kita pun rasa macam, oi, dia ni sungguh-sungguh. Jadi bila kita dengar apabila Allah memulakan sesuatu dengan sumpah, maka kita perlu beri perhatian kerana Allah benar-benar bersungguh-sungguh untuk minta kita beri perhatian. Di dalam Al-Quran Allah ada sebut beberapa sumpahan kepada makhluk-makhluknya. Contohnya wasyamsi waduhaha, demi waktu, demi matahari dan demi waktu duha. Wal qamari, demi bulan. Wal ardi, contohnya demi bumi. Allah bersumpah kepada makhluk-makhluknya. Tetapi di dalam Al-Quran bila Allah bersumpah wal asri, demi masa. Masa tak boleh dilihat. Tetapi bulan, bintang, bumi, semua itu waktu duha pun kita boleh lihat. Waktu duha keluar cahaya duha dan sebagainya. Dan keempat-empat yang disebutkan tadi contoh tu, semua itu kita tidak akan ditanya. Kita tak akan ditanya tentang bulan, tentang matahari, tentang bumi. Kita tak akan ditanya. Tetapi apabila Allah bersumpah demi masa, maka kita akan ditanya tentang masa. Pernah satu ketika Imam Syafi'i sedang menulis. Kalau kita sekarang tulis dengan pen tak ada masalah, tulis je lah. Kalau zaman tersebut perlu dicelup di dalam ink kan, air ataupun dakwat. Celup tulis, celup tulis. Ada satu ketika adalah binatang yang menghinggap dakwat ataupun air yang sedang dituliskan oleh Imam Syafi'i. Bila melihatkan binatang yang hinggap tu, Imam Syafi'i pun berhentilah menulis. Kemudian anak murid bertanya, kenapa wahai Syekh, wahai Imam, kamu berhenti menulis? Lalu Imam Syafi'i jawab apa? Mudah-mudahan asbab aku membiarkan binatang ini meminum sedikit daripada air celupan ini, Allah merahmati dan mengampuniku. Allah menerima amalku. Allahu Akbar. Maksudnya sekecil itu pun, kalau kita melihat kesibukan, kealiman, kewarakan, kezuhudan, mungkin masa dia tak sempat sebenarnya nak berikan peluang kepada binatang tersebut. Mungkin kita tengok, ya Allah, Imam Syafi'i ni, kalau kita tahu kisah dia, umur 15 tahun dah jadi mufti. Anak kita 15 tahun tak tahu lagi jadi apa. Umur baru berapa tahun dah hafaz Al-Quran, hafal beribu-ribu hadis Nabi. Seorang yang sangat menjaga makan, tutur kata, pandangan mata dan sebagainya. Imam Syafi'i ni kalau dia berjalan, dia kena tutup telinga. Sebab apa? Apa-apa yang dia dengar semua jadi ingatan yang kuat. Apa pun. Jadi dia begitu hebat daya ingatannya. Masya Allah. Pun begitu dia tak pernah merasakan masa yang dia gunakan seluruhnya tubuh badan, sedikit tidur, sedikit makan, sedikit rehat itu boleh melayakkan dia ke syurga Allah. Dia tetap mengharapkan mana-mana perbuatan mungkin disebabkan inilah, lalu Allah merahmatiku, lalu Allah terima segala perbuatanku, apa yang ditulis, kitab yang dibaca, yang ditinggalkan dan sebagainya. Allahu Akbar. Sebab itulah kita faham bahawasanya kita tidak akan mampu nak masuk ke dalam syurga Allah dengan amal soleh kita, melainkan dengan rahmat Allah. Tapi bagaimana nak dapat rahmat Allah? Mesti dengan amal soleh, dan mudah-mudahan dengan itu Allah merahmati kita. Masya Allah. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat sekalian, mudah-mudahan insya-Allah pada malam ini saya diberi amanah untuk membawa satu tajuk yang saya tengok macam agak pelik sikit kan. Tapi tak adalah pelik sangat. Tajuk ni agak umum lah. Minum air lagi. Suara saya serak sebenarnya kan.
Saya agak menekan sikit sebab suara tu serak, jadi penat sikit. Nak tambah air. Subhanallah. Faham kan apa yang saya cakapkan? InsyaAllah. Mudah-mudahan faham. Saya pun faham insyaAllah. Jadi bila sebut tentang antara masa dan kehidupan, tu tajuk dia. Antara masa dan kehidupan. Puan-puan, ibu-ibu, muslimin, muslimat, faham tak tajuk ni? Diam lah ke? Tak faham? Saya lagi tak faham. Antara masa dan kehidupan. Tapi setelah dia amati, bila bincang-bincang dengan suami, suami kata, baca je lah surah Al-Asr. Tadi tu yang handsome tu suami saya lah tu. Masya Allah. Dia kata baca je lah surah Al-Asr. Sebab bila sebut tentang masa. Lalu bila dia cadangkan begitu, saya pun dengarlah beberapa ceramah. Bukanlah banyak sangat, adalah ceramah, dengarlah sekejap. Antaranya ceramah saya dengar Ustaz Abdul Somad. Allahu Akbar. Jadi apa yang saya sampaikan hanyalah saya ulang balik apa orang alim lain sebut saja. Saya sendiri tidak ada ilmu. Jadi saya akan kongsikanlah beberapa perkara tentang masa. Bila sebut antara masa dan juga kehidupan, jadi berdasarkan kalau melihat sumpah-sumpah yang ada di dalam Al-Quran. Contoh kalau saya sebut macam ni. Saya insya-Allah saya akan datang. Ibu-ibu percaya tak saya akan datang? Tak percaya. Ustazah yang cakap tak percaya. Percayalah. Tapi kalau saya kata demi Allah saya akan datang, tinggi tak? Makin naik tak kepercayaan? Makin naik. Kalau saya sebut wallahi wabillahi watallahi sampai 3 huruf qasam tu, lalu saya kata wallahi watallahi wabillahi, saya pasti akan datang, lagi kuat lagi. Jadi apabila Allah memulakan sesuatu perkataan dengan huruf qasam, wawul qasam antaranya demi masa, wal as demi masa. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala kita tahu apabila Allah menjanjikan sesuatu, Allah tak perlu pun membuktikan kerana Allah Maha benar. Tetapi apabila Allah bersumpah, maksudnya Allah menyatakan sesuatu perkara yang sangat-sangat benar dan sangat-sangat penting untuk beri perhatian. Sama juga tadi tu bila saya sebut saya akan datang, dengar biasa je. Demi Allah saya akan datang. Kita pun rasa macam, oi, dia ni sungguh-sungguh. Jadi bila kita dengar apabila Allah memulakan sesuatu dengan sumpah, maka kita perlu beri perhatian kerana Allah benar-benar bersungguh-sungguh untuk minta kita beri perhatian. Di dalam Al-Quran Allah ada sebut beberapa sumpahan kepada makhluk-makhluknya. Contohnya wasyamsi waduhaha, demi waktu, demi matahari dan demi waktu duha. Wal qamari, demi bulan. Wal ardi, contohnya demi bumi. Allah bersumpah kepada makhluk-makhluknya. Tetapi di dalam Al-Quran bila Allah bersumpah wal asri, demi masa. Masa tak boleh dilihat. Tetapi bulan, bintang, bumi, semua itu waktu duha pun kita boleh lihat. Waktu duha, keluar cahaya duha dan sebagainya. Dan keempat-empat yang disebutkan tadi contoh tu, semua itu kita tidak akan ditanya. Kita tak akan ditanya tentang bulan, tentang matahari, tentang bumi. Kita tak akan ditanya. Tetapi apabila Allah bersumpah demi masa, maka kita akan ditanya tentang masa.